Kerajaan Negeri Kelantan berharap usaha bagi menaik taraf Kolej Islam Antarabangsa Sultan Ismail Petra Kias kepada Kolej Universiti dalam masa terdekat ini tercapai. Menteri Besar Kelantan Yang Amat Berhormat Datuk Haji Ahmad bin Yaakob berkata, ini kerana permohonan untuk menaik taraf kolej berkenaan sudah dikemukakan kepada Kementerian Pendidikan sejak tahun 2010 lagi. Turut hadir bersama di dalam majlis ini ialah Timbalan Menteri Besar Kelantan Yang Berhormat Datuk Muhammad Amar bin Abdullah, Ketua Pegawai Eksekutif KIAS Profesor Dr. Abdul Aziz Muhammad Zain dan Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan, Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri Yang Berhormat Datuk Dr. Muhammad Fazli bin Datuk Hassan. Beliau turut berharap KIAS mampu menjadi kolej universiti yang melahirkan modal insan dan pelajar cemerlang dalam bidang akademik. Sementara itu, Kerajaan Negeri Kelantan juga telah menandatangani perjanjian persefahaman MOU dengan Majlis Pengajian Tinggi Turki bagi memberi peluang kepada pelajar lepasan diploma KIAS bagi melanjutkan pengajian di peringkat ijazah di negara tersebut bermula tahun hadapan.